Oke, bismillahirrahmanirrahim. Hari ni hari Ahad ni. Buat sate boleh. Boleh dah. Beti dah. Orang duduk ngaji dah. Zuhur-zuhur pula. Dah. Ni. Bengkit adik latih di Syawangi pertama di PCB dah. Hak ni nak ejah trotto body dah, minyak jadi parut, trotto body buana. Minyak jadi kuat. Audi ni gas kit wakavo. Kebab pula, lepas tu kompresor ekor nak sebih. Kompresor ekor dia, lepas tu nak sebih dia, motor poster yang ada masalah. Dah. Ni, dia tengah masin je dah leh. Ni buat full abu hoyun dah leh. Ni Sherry. Sherry pun dia tengah buat. Tak abu hoyun leh. Kedah kita tak kira kereta gapo. Daripada tahun 1995, kita beki. Dah, ambil belakang kereta. Kuro mini pijok ope beki belako. Baru jalan jadi pun main boleh beki semua jenis kereta. Ni tak abu hor eh. Gitu nak jadi pun main kena berhenti belako beki kereta. Berhenti beki kereta kancil saja tak uruk. Dah. Ni Wira. Semuanya B dah. Sedar kita bukan biasa-biasa dah. Kapung tak apa padu. Dah. Okey baik.